Ku seru namamu Allah yang agung Ku seru namamu Allah yang isa Ku seru Soburu ya Syakur, ya subuhu ya kudus, ya hannahu ya manan, ya zaljalali wal ikram. Engkau lah maksudku, engkau lah tujuan. 能够。

Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Subhanaka la ilmalana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd Alhamdulillah seluruh pendengar penonton tuan puan yang budiman sahabat-sahabat yang beriman syukur kita kepada Allah azza wa jalla ya pada pagi yang ke berapa Ramadan bangah pada pagi yang ke-14 Ramadhan ni Alhamdulillah kita dapat bersama-sama dalam Raudah Ilmu Sekali lagi bersama dengan Ustazah yang hari ni Ustazah ya bersama-sama dengan anak anda Ustazah yang kedua Iaitu uh, yang Ustazah hormati dan kasihi uh, dipanggil gelarannya Bangah Abangah uh, sebab anak nombor dua lah kira tengah kan ya yeah, Abangah Aa, namanya adalah aa, Muhammad Ashraf Murtada bin Azhar. Ya, telah pun menghabiskan pengajian di peringkat diploma. Ya, dan sekarang Insya Allah sedang dalam penantian ya aa, untuk menyambung pengajian di peringkat degree tengok macam mana suasana uh, pandemik ini ya mudah-mudahan cepatlah ya ujian ini diangkat oleh Allah ada anak-anak kita yang nak sambung belajar dan sebagainya insya-Allah Allah mudahkan sahabat-sahabat semua apa khabar Ya Alhamdulillah mudah-mudahan semuanya dalam keadaan afiah, dalam keadaan kesejahteraan dan sejahtera miri Allah ni sangat subjektif sekali. Ada orang dalam keadaan sehat dia sejahtera abangah. Ada orang dalam keadaan sakit dia sejahtera. Ada orang dalam keadaan senang dia sejahtera. Masa kaya dia sejahtera. Ada orang juga dalam keadaan miskin sekalipun Allah memberikan afiah, memberikan kesejahteraan kepadanya. Jadi ustazah terlebih dahulu mengucapkan jutaan terima kasih ya kepada penganjur program kita pada pagi ini iaitu Surau Al-Barakah. Menara Berkembar Bank Rakyat. Ustazah percaya ramai sahabat-sahabat kita daripada Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat yang sedang menyaksikan dan semua ya sahabat-sahabat Ustazah Nur Hafizah Musa yang turut sama-sama menyaksikan ya mudah-mudahan dapat mengambil manfaat daripada apa yang Ustazah dua beranak ni akan bincangkan hari ini tuan-puan sekalian ya dan mudah-mudahan juga ya kita sentiasa berada dalam keadaan diperingatkan selalu dengan nasihat-nasihat yang berguna. Apatah lagi ya bangai eh? kita ni dah hari yang ke-14. Kalau ikutkan ulama-ulama dahulu, sahabat-sahabat sekalian, mereka tutup kitab-kitab, uh, umpama macam tutup kitab-kitab fake ya. Uh, sebab dalam bulan Ramadan diberikan penekanan kepada apa? Nak bercakap sesuatu yang berkisar kepada Ramadan. Ya sebab Ramadan sedang ber, sedang sedang apa? Sedang berjalan. Ya, Ramadhan meninggalkan kita satu demi satu hari demi satu hari. Jadi sebab itu para ulama dalam tazkirah tazkirah mereka, dalam ceramah ceramah mereka, nasihat nasihat mereka tertumpu kepada apa dia Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan. Ha, ya, sampai dalam kitab sebut hampir rasa nak tutup dulu kitab fake. Kenapa nak cakap pasal Ramadhan? Hatta kalau nak cakap pasal fake pun fake Ramadhan. Ha, ya bangah ya. Jadi masya Allah kita dah berada separuh. Ya, uh, separuh uh, Ramadan yang pertama nak masuk kepada separuh yang akhir. Jadi mudah-mudahan ya kita sentiasa diberikan taufik dan hidayah oleh Allah. Hmm. Bang ada nak kata, nak bagi kata kata aluan ke? Hmm, tak ada. Tak ada. Oh, okey okey. Hmm, Belum okay. lagi. <laughs> Sahabat-sahabat, tuan-puan yang dikasihi sekalian, apa tajuk kita hari ini? Tajuk kita adalah abang uh, nak cakap tajuk kita tajuk kita. Ah, ha, ingat dah tajuk kita apa. Ha. Tajuk kita adalah di bawah langit Ramadan. Di bawah langit Ramadan. Agak-agak kenapa ya tuan puan sekalian tajuk di bawah langit Ramadan yang jadi pilihan kami pada pagi ini. Pertama, ya ustazah bacakan dulu ayat surah az zariyat ayat yang ke-47. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسماء بنيناها بأيد وإنا وإنا لموسعون Maksudnya adalah lamusiun. Maksudnya adalah dan langit itu kami dirikan dengan kekuasaan kami dalam bentuk binaan yang kukuh rapi dan sesungguhnya kami adalah mempunyai kekuasaan yang luas tidak terhingga. Jadi bila kami pilih tajuk di bawah langit Ramadhan sebenarnya itu adalah simbolik kepada apa? Kekuasaan Allah, kehebatan Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah. Ia ya, sebut langit ni Masya Allah langit ni adalah ciptaan yang terlalu Yang terlalu uh, hebat sekali Ya tak dapat tak tak habis walau bertahun walau seumur hayat nak kaji langit tak tak tak, tak habis ya nak meneroka tu tak habis masya-Allah digambarkan dalam ayat ini ya ciptaan langit itu yang Allah ciptakan ia ya, diluaskan oleh Allah menggambarkan keagungan dan kekuasaan Allah kemudian kita lihat pada ayat surah al-hijr ayat 13 hingga 16 Allah berfirman walau fatahna 'alaihim babam minas sama fa dhallu fihi 'urjun لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين seandainya, dan seandainya Kami bukakan kepada mereka salah satu daripada pintu-pintu langit lalu mereka terus naik ke atasnya tentulah mereka akan berkata sesungguhnya pandangan kamilah yang dikaburkan bahkan kami adalah orang-orang yang kena sihir dan sesungguhnya kami telah menciptakan gugusan bintang-bintang di langit dan kami telah menghiasi langit itu bagi orang-orang yang memandangnya maknanya sahabat sekalian kita nak bercakap tentang rahmat Allah kita nak bercakap tentang keagungan kekuasaan dan kehebatan Allah dan bila kita sebut di bawah langit Ramadan sekarang langit Ramadan menaungi kita langit Ramadan ni milik siapa milik Allah yang Maha Pengasih milik Allah yang Maha Penyayang milik Allah yang Maha Pengampun milik Allah yang Maha Menerima Taubat Wal awalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batin. Dialah yang awal, dialah yang akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin. Ya seolah-olahnya sahabat-sahabat sekalian bila kita sebut tentang di bawah langit Ramadan sebenarnya nak membawa ingatan kita, perhatian kita, jiwa raga kita kepada apa supaya tertumpu kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana Ramadan ini ciptaan Allah. Kerana Ramadan ini kurniaan Allah. Kerana segala yang ada di langit dan di bumi, semua ini kembali kepada Allah, datang daripada Allah, dikembalikan kepada Allah. Abangah kita, ya Umi nak jemput bangah untuk baca ayat suci Al Quran. Insya uh, jadi Insya Allah uh, mudah-mudahan ya sahabat-sahabat dapat menikmati ayat-ayat Al Quran ini. Ini adalah Imam tarawih rumah kami, ya uh, abangah. Jadi Alhamdulillah ya. Uh, Alhamdulillah Ya Allah kurniakan anak-anak yang Alhamdulillah menyejukkan hati Jadi mudah-mudahan abangah kita kongsikan hari ini ya Ayat Al-Quran sebagai pembuka kepada perbincangan kita insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Alamin Ar-Rahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس قرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم الحمد لله uh, ada apa-apa yang mengenai cakap dulu huh? teruskan لله Uh, kita berada dalam bulan Ramadhan, sahabat-sahabat sekalian yang pada bulan Ramadhan ini diturunkan Al-Quran. Jadi bila kita nak sebut tentang Ramadhan, sangat signifikan sekali untuk kita melihat bagaimana hubungan kita dengan Al-Quran. Bahkan, ya, dalam satu ceramah yang Ustazah dengar, sebenarnya pada bulan Ramadhan ni paling afdal baca quran waktu bila. Uh, ya. Yeah sebab al-Quran ya ketika mana Jibril bertemu maknanya Jibril sampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Jibril ibarat macam apa macam tasmi' Quran ya memperdengarkan bacaan Quran baca Quran 30 juzuk tu tuan-puan sekalian pada waktu malam. Ha, jadi sebab itu kalaulah sebelum ni yang sebelum-sebelum ni bangah 14 hari yang sebelum ni kita pergi tumpukan baca Quran tu waktu siang tapi tidak pada waktu malam maka ini ada macam kurang tepat sikit ya yang baca siang tu bacalah tapi malamlah yang mesti kita isi dengan baca al baca al-Quran ya malam tu kita rasa macam mana ya Allah nabi ni ya dengan malaikat jibril ni ah maknanya belajar Quran maknanya membacakan Quran ya tasmi' Quran jadi kita nak bagi rasa macam tu jadi pada waktu malam ya kita perbanyakkan baca Quran jadi apa maksudnya sahabat-sahabat sekalian kita kena baiki kita punya jadual aa, jadual kena baiki ya macam mana nak buat supaya malam tu sahabat-sahabat sekalian kita kurang tidur macam mana nak buat Ha, terpulanglah pada diri masing-masing ya ustazah pun tak boleh nak apa tak boleh nak tentukan begini-begini ya cara dia tapi macam mana kita nak buat supaya malam tu kita kurangkan tidur abang ah sahabat-sahabat uh, umi di Turki eh ya. uh, sahabat-sahabat di Turki subhanallah tuan-puan sekalian uh, ada ada sah, ada kawan ustazah ya dia masuk masukkan ustazah dalam satu grup grup dengan muslimah-muslimah Turki. Mereka ni adalah orang-orang yang belajar Quran, orang-orang yang belajar tasawuf. Ha, jadi kita boleh boleh masuk dalam grup tu dan tengok. Subhanallah dalam perkongsian grup tu sahabat-sahabat sekalian, mereka tak tidur malam dah. Sebenarnya yang ustazah baca mereka tak tidur malam tu daripada hari ketiga lagi. Masya-Allah daripada hari ketiga lagi mereka tak tidur malam. Apa yang berlaku adalah mereka saling kejut mengejutkan. Katalah nak dapat tidur sikit sangat, katalah setengah jam, satu jam. Okey tidur, nanti kawan akan kejutkan. Nanti saudara ni akan kejutkan. Supaya apa? Supaya malam tu tak banyak tidur. Dan mereka sebut, sahabat-sahabat sekalian, ya apa yang mereka sebut adalah kami tak tidur malam sebab apa? Sebab kami memburu Lailatul Qadar daripada awal Ramadan lagi sahabat-sahabat sekalian. jadi sampai ialah kita memang memang yang nabi sebut kan ya taharau burulah lailatul qadar pada 10 akhir ramadan ya pada waktu-waktu yang ganjil tersebut tapi uh, perasaan yang dimiliki oleh sahabat-sahabat muslimah kita di Turki sana dia kata apa betul kami nak buru ramadan pada hari-hari ganjil 10 hari terakhir tapi performance kami Ya sikap kami, ketaatan kami, amal soleh kami, istighfar kami semuanya harus bermula daripada awal lagi. Ha, Ustazah bila baca tu kata ya Allah ya Tuhan, bukan nak bandingkan aku ni dengan dengan apa? Janganlah kata nak bandingkan dengan para sahabiah janganlah kata nak bandingkan dengan dengan wanita-wanita ya dari kalangan salafus salih. Nak bandingkan dengan wanita-wanita muslimah yang ada dalam grup tersebut Ya dekat Turki tu pun rasanya Allah jauhnya kita. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya kuatkan semangat kita. Pada ayat-ayat yang telah Abang ah bacakan tadi, kat situ macam ada program tentang Ramadan kita. Program berdoa, program mendekatkan diri kepada Allah, program dengan Al-Quran, ya program program yang disebutkan, program berpuasa dengan penuh penghayatan, itulah sebenarnya program kita yang sebenar dan kita jangan lupa, kita berada di bawah langit Ramadan di bawah rahmat dan kekuasaan Allah di bawah keampunan Allah azza wajalla. Ustazah nak kongsikan ada satu doa yang sedap sangat bila baca. Ya dan alhamdulillah uh, dalam dalam bulan Ramadan ni ya uh, ustazah cuba banyakkan juga baca doa tersebut selain daripada doa apa bangah yang kita kena banyakkan tu? Allahumma innaka Uh, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu fa anna ataupun fa'fu fa anni ya Allah ya Tuhan kamu adalah yang maha uh, kamu sangat suka Allahumma innaka afuun wahai Allah kamu adalah yang maha mengampun kamu cinta untuk mengampunkan maka ampunkanlah kami selain daripada doa tu ada satu doa yang Ustaz baca yang Ustaz suka baca tengah-tengah keheningan malam ke ataupun bila ah, beningnya waktu duha ya doanya berbunyi begini uh, doa ini pun ada kaitan dengan ayat Quran ya yang saya bacakan tadi wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin okey sama-sama perhatikan doa ini Allahumma antal awwalu fa laysa qablaka shay وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. دعائني. yang atas tadi tu kan selain daripada huwal awal, wal akhir ini disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda apa maksud dia wahai Allah kamulah yang awal dan tidak ada sebelum kamu apapun wa antal akhir kamulah yang akhir falaisa ba'daka shay tak ada apapun selepas kamu wa antal zahir kamulah yang zahir falaisa fawqaka shay tak ada apapun satu yang di atas kamu wa antal batin Walaihsalahku nak cakshai, engkaulah yang batin dan tidak ada sesuatu apa pun tanpamu, sesuatu apa pun tidak ada tanpamu. Ya jadi bila sebut ya sebut puji-pujian kepada Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah yang kita perbanyakkan mengungkap dan menyebutnya pada bulan Ramadhan ni masya Allah tuan tuan sekalian, mudah-mudahan hati kita menjadi semakin lembut dan dalam masa yang sama. Dalam bulan Ramadhan ni kita tertumpu untuk beristighfar dan bertaubat kepada Allah. Jadi Umi persilakan Abang Ah ya untuk tambah ha, serba sedikit macam mana. Ya kita nak jadi manusia yang bertaubat kepada Allah. Seluas apa ya keampunan dan juga penerimaan taubat daripada Allah Azza wa Jalla. Silakan Abang Ah. Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraf bi anbiya wal mursalin wa ala alihi washabhi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah pertama sekali uh, bangah ucapkan terima kasihlah pada umi sebab bagi bangah peluang untuk berkongsi pada tuan-tuan dan perempuan sahabat-sahabat sekalian um sedikit sebanyak pengalaman ataupun pengetahuan yang tak seberapa nilah. Uh, walaupun rasa sebenarnya macam tak layak pun nak berkongsi. ...memandangkan sahabat-sahabat yang sedang menonton live ini... ...mungkin lebih banyak pengalaman dan juga ilmu... Uh, ...berbanding dengan uh, Bangah sendiri. Tapi bila dah dipilih uh, dan ditaklifkan untuk menyampaikan... ...nak tak nak insyaAllah kita akan cubalah sedaya upaya... ...menyampaikan dengan sebaiknya. ini. Okey. Alhamdulillah um, pertama sekali... Um, ...berbalik pada soalan Umi... Um, ...berkenaan dengan taubat. Pertama sekali bulan Ramadhan dia definisi ataupun maksud bulan Ramadhan ni banyak antaranya bulan madrasah ni bulan madrasah bulan madrasah ni bermaksud bulan yang mendisiplinkan diri dia yang yang mendisiplinkan diri kita ialah bila sebut madrasah kan sekolah ada yang peraturan ada yang pantang larang macam tu juga dengan bulan yang sebut sebagai bulan madrasah di, di situ ada juga yang disebut sebagai bulan taubat bulan taubat seperti mana balik-balik pada hadis Nabi SAW bulan Ramadan terbahagi pada tiga bahagian bahagian yang pertama satu hari pertama hingga ke sepuluh terletaknya rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dan sepuluh hari pertengahan di situ adanya bulan ataupun maghrifah pengampunan Allah subhanahu wa ta'ala maghfirah dan maghfirah pengampunan Allah subhanahu wa ta'ala dan sepuluh hari terakhir dibebaskan kita hamba Allah Subhanahu Wa Taala daripada api neraka. Jadi masya-Allah kalau kita betul-betul memanfaatkan peluang dan ruang yang Allah bagi pada bulan Ramadhan ni betul-betul kita mujahadah memohon keampunan Allah Subhanahu Wa Taala kita akan dapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jadikan bulan Ramadhan ni sebagai turning point untuk kita berubah kita tarbiah diri kita. Ha ini pun salah satu bulan tarbiah, mendidik diri kita supaya taqarrub kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ubudiah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala terjaga. Ha. Seperti mana dalam hadis Nabi Nabi sebut, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban. siapa yang berpuasa barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan imanan dengan penuh keimanan. Ya dia berpuasa pada Ramadan dengan penuh keimanan wa ihtisaban. Dan dia berpuasa pada bulan Ramadan mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala mengharapkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala janji Allah Subhanahu wa taala siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan dengan penuh pengharapan dan pergantungan pada Allah Subhanahu wa taala ufir ma taqaddama min dhanbi Allah akan ampunkan dosa-dosa yang lepas dosa-dosa yang lampau Ya bila tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat sekalian yummy eh macam laju je tak laju eh, kan apa? kalau kita sebut dosa-dosa kita yang lampau dosa-dosa kita yang lepas terlalu banyak dosa kita Umi, betul? Terlalu banyak maksid yang kita buat. Cuba kita renung kembali tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian. Sebelas bulan sebelum bulan Ramadhan. Banyaknya masa dihabiskan dengan perkara-perkara yang bersifat keduniaan. Kita disebukkan dengan bekerja, kita disebukkan dengan ada yang bisnesnya, ada yang belajarnya. So dalam pada tak langsung, adanya orang kata apa, kelalaian ataupun kelekaan kita di situ. Dan ada ada juga terlepas pandang kemaksiatan dosa yang kita buat. Jadi banyak dosa ni. Dan nak kata Allah Subhanahu Wa Taala Ar-Rahman Al-Ghafur, Ar Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan bulan Ramadan semata-mata untuk menghapuskan dosa-dosa kita yang lampau. Ya Allah tahu kita banyak dosa, Allah kesian tengok kita. Allah hidangkan bulan Ramadhan, Allah kurniakan fadilat yang macam-macam pada bulan Ramadhan supaya digugurkan dosa-dosa kita satu persatu. Jadi betul kalau kita manfaatkan bulan Ramadhan, insya-Allah kita akan bertemu dengan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. nak bawa datang satu cerita yang mana ada seorang pemuda ni cerita ni um, alhamdulillah um, banyak pengajaran yang boleh kita ambil daripada kisah ni. Ada seorang pemuda ni masya-Allah kehidupan dia ni memang dihabiskan dengan buat dosa je. Kan? Kalau kata dia hidup 30 tahun makna 30 tahun tu buat dosa je, buat maksiat je. Apa je dosa dia tak buat? Nak katakan memang sejarah hitam dia tu teruk. Sangat-sangat teruk. Tapi Masya Allah Sebelum beberapa minggu ataupun beberapa hari sebelum masuk bulan Ramadhan Allah bagi hidayah pada dia Allah bagi taufik, Allah bimbing dia Allah um, jentik hati dia dan tersedar dia dekat situ Yang dia nak berubah Dia nak berubah sebab waktu tu dia rasa macam Ini peluang aku Aku dah banyak dosa Aku dah sampai pada bulan Ramadhan Ini masa untuk aku berubah Jadi Allah subhanahu wa ta'ala beri hidayah pada, pada dia Allah gerakkan hati dia untuk dia pergi majlis-majlis majlis ilmu sebelum kedatangan bulan Ramadan. Jadi daripada majlis ilmu Dia batalaki bata dengan guru-guru banyak um, apa tu ilmu tentang Ramadan, fadilat tentang Ramadan yang dia dah belajar, membuatkan dia lebih rasa macam aku kena manfaatkan bulan Ramadan dalam hidup aku. Jadi dia kata dalam diri dia pada, pada waktu tu, ya Allah, aku nak jadikan bulan Ramadan ini sebagai bulan untuk aku mendekatkan diri aku pada engkau. Dan dia letak dalam mindset dia, dia letak dalam mindset dalam diri dia, ini Ramadan terakhir aku. Supaya apa? Supaya dia lebih menghargai kenikmatan bulan Ramadan. Jadi waktu tu, dia masuk bulan Ramadan dalam keadaan dia membawa azam yang sangat-sangat besar dengan membawa pergantungan harapan pada Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat-sangat tinggi. Nak katakan, Masya Allah, Allah pandang usaha dan niat dia. Allah cabut nyawa dia ketika mana pada bulan Ramadhan dalam keadaan dia dah ada keinginan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahuwataala dan dia bertaubat pada bulan Ramadhan. Nak katakan dosa-dosa yang dia lampau tu Allah Subhanahuwataala Wa hapuskan disebabkan usaha dia mujahadah dia dia bertaubat pada bulan Ramadhan Allah cabut nyawa dia dan sekali dia bertemu dalam keadaan dia, dia bertemu dia bertemu dengan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Masya-Allah ini antara hebat tak hebat walaupun banyak dosa dia. Tapi Allah tak pandang dosa yang banyak itu sebab apa? Sebab rahmat dan pengampunan Allah lebih besar lebih banyak daripada dosa-dosa kita -dosa yang kita yang kita buat. Kemudian um, bila mana dia meninggal, um, ada di kalangan orang-orang um, soleh di kampung si fulan yang meninggal itu mimpi. Mimpi tentang si fulan yang meninggal. Dia mimpi, dia nampak si fulan ni duduk di satu kerusi yang mana kerusi tu dijadikan daripada cahaya. Dia pakai baju-baju yang dicipta daripada mutiara. Nak katakan dia dilimpahi dengan nikmat yang sangat-sangat indah. Yang menyebabkan orang soleh yang mimpi dia tadi pelik. Eh, macam mana dia boleh dapat nikmat tersebut sedangkan yang aku kenal engkau ni dulu banyak buat dosa. Engkau yang aku kenal dulu ni banyak buat maksiat. So orang soleh ni tanya dia. Wahai si fulan adakah engkau sekian-sekian-sekian? Dia jawab, ya. Akulah pemuda tersebut dan akulah orang yang banyak yang kau kata aku akulah orang yang banyak buat dosa. Akulah orang yang banyak buat maksiat. Tapi Allah itu Maha Pengampun. Sebelum Allah cabut nyawa aku, Allah sedarkan aku, Allah bagi hidayah pada aku, Allah ampunkan dosa-dosa aku. Lalu aku bertemu dalam keadaan Allah dalam keadaan husnul khatimah dan sekarang aku dilimpahi dengan nikmat. Aku berada di syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini nak katakan betapa besarnya pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana dalam hadis kursi uh, yang disebutkan sekiranya seseorang hamba tu melakukan maksiat, melakukan dosa dan kemudian dia berpaling daripada aku, dia menjauhkan diri daripada aku. Allah sebut aku tak bosan, tak pernah bosan menunggu kehadiran dia. Aku tak pernah bosan menunggu untuk dia datang kembali pada aku bertaubat pada aku sehingga dia yang bosan melakukan maksiat tersebut dan bila dia dah bosan melakukan maksiat tersebut datang kepada aku aku Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengampun aku akan ampunkan dosa dia ini antara masya-Allah betapa pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala dalam al-Quran antara ayat yang bangsa selalu baca umi kan uh, bangsa umi pun tahu ayat ni Allah sebut dalam al-Quran ini nak menunjukkan betapa Allah itu Maha Pengampun betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kita tak ada buat ayat ini Allah sebut dalam ayat Quran surah Az-Zumar Qul ibadi. Dan Allah sebut, Allah seru, Allah panggil kita dengan panggilan hamba. Dan wahai hamba-hambaku. Dan kalau kita bila sebut panggilan hamba ni, maknanya panggilan yang sangat-sangat manja Allah panggil. Panggilan yang sangat-sangat lembut. Lembut dah tu Allah panggil wahai hamba-hambaku. Dan macam seolah-olah macam bila Ashraf panggil kawan Ashraf, dan wahai saudaraku, wahai umiku. Kan bunyi macam lembut ni kan? Jadi Allah panggil, Allah seru hamba-hamba dia dengan panggilan kulia ya ibadi. Dan dengan siapa Allah panggil? Siapa yang Allah seru? Siapa yang Allah ingin bercakap ni? Adakah orang beriman? Adakah orang yang mentaati perintah Allah? Adakah orang yang dekat dengan Allah? Tak. Allah sebut ayat seterusnya alladhina asrafu ala anfusihim. Mereka yang melampaui batas terhadap diri mereka. Mereka yang banyak dosa. Mereka yang banyak melakukan maksiat tetapi Allah masih menisbatkan dengan panggilan qul ya ibadi wahai hamba-hambaku. Kenapa Allah panggil? Kenapa Allah seru? Adakah Allah nak marah? Adakah Allah nak benci? Adakah Allah nak bagi azab? Ayat seterusnya Allah sebut Ya Masya Allah betapa baik ini Allah Subhanahu SWT terhadap kita Allah bagi pengharapan pada kita hamba-hamba yang berdosa Allah sebut Wahai hamba-hambaku yang berdosa Yang melampaui batas La taqnatu min rahmatillah Jangan engkau berputus asa daripada rahmat aku Kau banyak dosa macam mana pun Ingat bahawa rahmat aku, pengampunan aku lebih luas lebih besar daripada dosa yang kau buat tu. Ha. Jadi kemudian Allah sebut innallahu uh, qul ya ibadalladhina asrafu ala anfusikum la taqna tu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ah. Allah Maha pengampun dosa-dosa yang banyak. Banyak mana pun dosa kita yang kita buat atas muka bumi ni selagi mana tidak menyengutukan Allah Subhanahu wa taala bila kita kembali kepada Allah kita bertaubat dengan taubat nasuha tubu ila Allah taubatana suha Allah akan ampunkan dosa kita innahu huwal ghafur rahim. Allah itu maha pengampun lagi maha pengasih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, Allah, cuba kita renungkan balik, renungkan renung balik dalam diri kita. Ingat saja-saja ke Allah letakkan kita pada bulan Ramadhan. Ingat saja-saja ke Allah panjangkan umur kita sampai hari ini, sampai kita dapat merasai nikmat bulan Ramadhan ada hikmah, ada benda yang Allah nak bagi tahu yang aku takkan cabut nyawa engkau selagi mana kau tak bertaubat pada aku. Ini bulan Ramadhan ni aku hidangkan untuk kau kembali pada aku. Dan inilah masa dia untuk kita renung balik dosa-dosa kita, maksiat yang kita buat. Sebab kita ni memang banyak dosa. Tidak ada hamba yang berjalan atas muka bumi ni tanpa dosa. Kullu ibnu Adam khata wa khairu in at-tawwabun. Sesungguhnya anak Adam tu semua buat dosa dan sebaik-baik pendosa adalah orang yang bertaubat. Jadi masya-Allah kita pula berada di dalam dua bahagian yang kedua iaitu bahagian pengampunan Allah Subhanahuwataala. Banyakkan amal kebaikan kita. Banyakkan qiyamul lail, banyakkan amal ibadah. Macam mana Ashraf ada baca satu buku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang sahabat ni um lalu lalu berhadapan berdekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Rasulullah sedang qiyam pada bulan puasa sahabat ni terdengar di samping Rasulullah tu seakan-akan bunyi um, air yang mendidih air yang menggelegak yang menunjukkan pada ketika itu Rasulullah sedang bersimpuh memohon menangis pada Allah Subhanahu wa taala itu Rasulullah seorang yang maksum yang tidak ada dosa yang dijanji syurga pun minta ampun sentiasa pada Allah Subhanahu wa taala ini kan kita pula memang hari-hari rutin harian kita tidak boleh lari daripada dosa, maksiat lagi-lagilah kita kena mujahadah bersungguh-sungguh minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Manfaatkan masa yang ada setiap detik waktu pada bulan Ramadan. Yang 14 hari yang lampau ni kan rasa macam sekejap je. pejam celik pejam celik dah hari ke-15. Lagi 15 hari inilah sepatutnya kita fikir balik mungkin 14 hari yang lepas tu ada kelompongan ada kekurangan dari sudut amal kebaikan, dari sudut sedekah, solat, mengaji. So, 14 hari yang akan datang inilah kita perlu perbaiki. jangan sia-siakan walaupun sesaat pada bulan Ramadan. Ya, Ashraf ada dengar satu kuliah, Bangah ada dengar satu kuliah Arab, ha, Saitan Melayu lah. Um, Masya Allah, kuliah tu sangat-sangat menyentuh hati, membuatkan orang yang mendengar waktu tu dekat masjid tu menangis. And, kata Syekh ni, Jangan engkau sia-siakan walaupun sesaat pada bulan Ramadhan. Disebab um, pada detik sekarang ni, waktu sekarang ni, berapa ramai ahli kubur yang merintih, merayu, memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikembalikan ke atas muka bumi semata-mata nak merasai kenikmatan duduk sesaat sahaja pada bulan Ramadhan. Jadi orang-orang ahli kubur ni, orang-orang yang dah pergi meninggalkan kita ni, merayu berdoa pada Allah ya Allah kembalikan aku ke dunia ya Allah sebab apa untuk aku manfaatkan bulan Ramadan yang aku sia-siakan sewaktu aku hidup tapi kita sekarang ni Allah bagi kesempatan untuk kita hidup ya Allah bagi kita kenikmatan kesihatan dan sebagainya lagilah perlu kita manfaatkan ha, ini antara dialog-dialog yang Allah gambarkan dalam al-Quran golongan yang menyesal di kemudian hari yang mana Allah sebut penyesalan mereka sia-sia ya, penyesalan mereka sia-sia adakah Allah zalim tak bagi peluang kedua tidak. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok balik sewaktu hidup, macam-macam peluang Allah bagi. Cuma kita yang tidak manfaatkan peluang tersebut. Antara doa yang Allah sebut dalam Quran, doa orang-orang yang orang-orang yang rugi, orang-orang yang menyesal di kemudian hari, mereka berdoa, Rabbana, wahai Tuhan kami, abasarna, sesungguhnya penglihatan kami, mata kami dah melihat dah, betapa periknya azab engkau, Ya Allah subhanahu wa ta'ala, betapa dahsyatnya azab kubur engkau, Betapa dahsyatnya azab neraka engkau ya Allah. Abassarna wasami'ana. Pendengaran kami, kami dah melihat, kami dah mendengar jeritan-jeritan tangisan-tangisan ahli kubur, tangisan-tangisan ahli neraka. Kemudian dia minta pada Allah Subhanahu wa taala, "Farji'na." Maka kembalikanlah aku di dunia ya Allah, untuk aku mencari amal kebaikan, untuk aku manfaatkan Ramadan aku. Inna muqinun. Aku yakin ya Allah kalau kau bagi peluang kedua ni ya Allah aku manfaatkan sebaiknya. Tapi Allah sebut penyesalan mereka hanyalah sia-sia sahaja. Jadi kalau kita tengok sebenarnya satu nikmat bila mana kita masih berada di bulan Ramadan. Ha? satu nikmat ni Allah bagi pada kita supaya kita ni perbaiki diri kita, supaya kita ni menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang bertakwa. Kerana itu juga merupakan tujuan besar bulan Ramadan la'allakum tattaqun untuk mentarbiah diri kita menjadi hamba yang lebih dekat dengan Allah, lebih takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, itu sedikit um, perkongsian hasrat berkenaan dengan um, pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala rahmat Allah pada bulan Ramadan. Uh, Wallahu a'lam. Terima kasih abangah uh, atas uh, penjelasan yang uh, Umi cuba fahami sangat apa yang abangah telah kongsikan ya tentang rahmat Allah, tentang keampunan Allah. Tadi ada Abang Ah sebut Allah tu menunggu hamba-Nya dan Allah tak pernah jemu Ya Allah tunggu sampai hamba tu jemu buat dosa. Allah tunggu sampai hamba tu bosan buat dosa. Datanglah pada Allah. Ya datanglah minta ampun. Allah akan ampunkan. Maha suci Allah. Ya Allah Jawadun Karim. Allah yang Maha baik. Dermawan sekali. Allah yang Maha mulia. Ya Allah yang Maha mencintai, Allah yang Maha pengasih, lagi Maha penyayang. Sayang sahabat-sahabat kalau dalam bulan Ramadhan ni hati kita terarah kepada dunia Sayang kalau dalam bulan Ramadhan ni hati kita terarah kepada makhluk Sayang sangat Saya so, tak kata orang lain Kita bercakap untuk diri kita masing-masing Dalam satu hadis Nabi SAW Ya Rasulullah SAW Menjelaskan, ini hadis Qudsi Ya bena Adam Wahai anak Adam Wahai anak Adam Siapa sini bukan anak Adam Bangah anak Adam tak. Ha kita semua ni anak Adam. Ya bena Adam, semua. Ya bena Adam. Innaka law ataitani biqurabi al-ardi sesungguhnya engkau kalau kau datang bersimpuh ke aku dalam keadaan kau bawa dosa kau sepenuh bumi. La ilaha illallah. Ewai eh, anak Adam, kalau kau datang bersimpuh ke aku dalam keadaan kau bawa dosa kau sepenuh bumi. Banyak sangat dosa. Dosa dengan Allah. Dosa dengan manusia. Tapi apa Allah kata? Ya biqura ardi khataya. Sepenuh bumi kesalahan kau. Thumma laqaitani la tushriku bi syai'a. Kemudian kau temui aku dalam keadaan kau tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu apapun. La ataituka. Aku akan datang ke kamu. Ha. aku akan datang kat kamu. Biqura biha Dengan seluas bumi juga keampunan aku. Allah nak bagi ampun, Allah nak bagi maaf. Sebab tu ustazah panggil semua kat luar sana. Termasuk diri ustazah sendiri. Termasuk sahabat-sahabat kat sana yang mungkin fikir macam boleh ke saya berubah ustazah? Allah nak ampun ke dosa saya. Saya dah bergelumang dengan dosa. Saya dah buat macam-macam dalam hidup saya. Saya tinggal solat, saya dah dah aurat, saya gay, saya ni apa orang LGBT. Ha, saya ni pernah berzina, saya ni pernah derhaka mak ayah saya, saya ni, saya ni. Macam-macam dosa yang kita boleh sebutkan. Tapi ingat, selama mana kita tidak mensyirikkan Allah. La'atai tukar, aku akan datang kat kamu bawa kepada kamu bi maghfirah dengan seluas langit dan bumi ini keampunan aku untuk kamu. Jadi masya-Allah sahabat-sahabat sekalian, kalau duduk di bawah langit Ramadan tapi masih tidak nampak keampunan Allah. Kalau duduk di bawah langit Ramadan tapi masih tidak beroleh rahmat Allah, ke langit mana kita nak lari? Kita nak menaung kat bawah langit mana? Langit mana lagi yang lebih hebat daripada langit ciptaan Allah? Atau wujudkah langit yang diciptakan oleh yang selain daripada Allah? Sebab itu kita nak kena gegarkan diri kita. Nak kena sedarkan diri kita. Wahai! Sebut nama kita masing-masing. Wahai Nur Hafizah, ini hari ke-14. Ini hari ke-14. Di mana kamu? Di mana kamu dalam berlari mengejar keampunan Allah? Di mana kamu dalam memuji dan memuja Allah? Di mana kamu? Ini hari yang ke-14. Kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada 10 yang pertengahan Ramadan Nabi telah pun beriktikaf. Kita mungkin selalu dengar mengatakan Nabi Atikaf pada 10 akhir Ramadhan. Tapi Ustaz nak maklum pada kita semua tuan-puan. Nabi telah memulakan Atikaf lebih awal lagi. Pada 10 pertengahan Ramadhan Nabi sudah Atikaf dah. Dah ada dah sahabat-sahabat yang ikut Nabi SAW ber-Atikaf. Pada hari yang ke-20... Kemudian hari 21 Nabi sambung lagi sekali. Ada rehat sikit Nabi balik ya ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi sambung lagi i'tikaf. Sehingga Nabi pernah mengatakan aku bermimpi, aku sujud dalam keadaan tempat sujud aku itu dipenuhi air dan lumpur. Jadi akhirnya bila masuk malam 10 akhir Ramadan, Nabi pun i'tikaf lagi, sahabat-sahabat ikut lagi, ikut belaka apa yang Nabi buat. Ya. Kemudian turunlah hujan yang lebat turun hujan yang lebat sampai masuk air hujan tu basah habis Masjid Nabawi tu. Yang ketika dulu dah ketika zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai basah. Apa kata sahabat-sahabat? Pagi esok tu kami nampak wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab malam tu gelap sikit kan. Pagi esok tu kami nampak wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam Dah ada lumpur, bekas lumpur dan air. Kenapa? Nabi sujud di tempat sujud Nabi ketika itu yang dah dibasahi air. Memang antara air dan lumpur, sahabat-sahabat sekalian. Nabi kita sujud pada waktu pada waktu Ramadhan. Kita ni bukan main sujud atas jadah empuk. Ya, kita sejadah oi bukan main lagi macam-macam, boleh tukar-tukar sejadah kita. Ya, kita Allahu Akbar, elok sangat dah tak ada apa tak ada saya percaya tak ada orang yang sedang sujud di antara air dan lumpur sekarang tak ada orang yang sedang sujud di antara air dan lumpur tapi Nabi SAW walaupun air dan lumpur tapi Nabi sujud di situ ia untuk apa mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla bahkan Nabi dah nampak mimpi dulu aku sujud di antara air dan lumpur jadi Masya Allah sahabat-sahabat semua lupakah kita kita berada di bawah langit Ramadhan di bawah langit keampunan Allah Kekuasaan Allah Rahmat Allah Apa lagi yang menjadi alasan untuk kita berlengah-lengah lagi Sahabat semua Ustazah cerita sikit ya uh, Sebenarnya ustazah bawa anak-anak Untuk sama-sama Sama-sama eh, dalam kuliah ni Banyak sebab Ya Haa uh, satu, nak membiasakan mereka, ya, dan jadi bila masa usaha masih hidup ni dapat tengok macam mana anak tu dalam dakwah, jadi boleh ditegur-tegur, boleh dinasihat, ya, aa, boleh diperingatkan, kita dakwah bukan nak popular, kita dakwah bukan nak pandangan makhluk, kita betul-betul nak ngajak manusia kepada Allah, ya, manusia mana yang nak ikut nak terima tu syukur, Alhamdulillah, tu bahagian kita, tu rezeki kita. Ha, jadi diperingat pada anak-anak Ya tengok ayat Quran baca betul-betul Macam tadi kan abang dah baca ayat Quran Ada ambil balik ayat tu kurang tepat Patutnya ambil tu nak lebih tepat Lebih cantik daripada perkataan lain Jadi Umi nampak tanggungjawab Umi Nanti Umi akan baiki lagi Cara kita nak ambil warna wakaf Nak tarik balik ayat ya Uh, tadi ada apa ni abang ng sebut hadis tadi ya uh, tapi umi umi nak kena semak semula hadis tu hadis apa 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 ni uh, taraf hadis tersebut uh, jadi ada kesempatan untuk menasihat selama mana masih hidup ya yang kedua antara lain adalah untuk bagi Ustazah rehat jugaklah uh, tak cakap banyak ya jadi kita pakat gotong-royong ya share sebab tuan puan sekalian ya ustazah pun a uh, dalam bulan Ramadan ni, yeah, uh, maknanya macam-macam tanggungjawab, ya yeah, macam-macam tanggungjawab. Contoh macam semalam, ini yeah, macam semalam ada kursus online, ya yeah, uh, Ustazah masih bekerja kan, bekerja dengan uh, UTM, ya yeah, jadi ada kursus online pagi dan petang. Habes uh, bila habis pukul 11... kursus online tu terus sambung pula live, ya yeah, dengan uh, syarikat Health Natural. Uh, kemudian Uh, sambung lagi kursus online tengah-tengah kursus online tu ya yeah, dapat berita kakak yang dekat hospital tu dalam keadaan yang sangat kritikal jadi minta izin dengan dekan nak keluar daripada kursus online tersebut uh, kemudian cepatlah bergegaslah dah pergi ke hospital ya yeah, nak bertemu dengan kakak ustazah kakak ustazah diuji oleh Allah dengan kanser pankreas stage 4 ya yeah, dan masya-Allah tuan-puan sekalian Uh, bila ustazah pergi semalam uh, beliau ni dah muntah darah dah ya tengok dalam dalam bekas tu pun boleh nampak dah muntah darah dah kenapa sebab berlaku pendarahan dekat dalam dah ya kanser tu dah merebak tapi satu perkara yang ustazah nak kongsikan tuan puan masya-Allah ya bila kakak tu dia tak banyak cakap sabar sangat sabarnya ustazah sampai sampai kata ya Allah ya Tuhan baiknya kau ya Allah kau berikan kepada hamba mu kesabaran. Kalau saya fikir-fikirkan, Ya Allah, Ya Tuhan, cucuk. Ya, jarum tu memang banyak, memang penuh lah. Ya, nak buat pot lagi untuk kimo lagi apa segala macam. Ya, tak tahulah dekat hidung tu nak sedut darah keluar. Semua masuk wire apa semua. Allahu Akbar. Ya, tak boleh baring langsung. Langsung tak boleh baring. Terlampau sakit, terlampau sakit ya. Dekat dalam perut tu. Ha, tapi, subhanallah, kakak, kakak senyap. Ya zikir je. Dia cuma risau kalau tasbih dia hilang. Ya zikir-zikir-zikir kan. Sampai zakat kata, Ya Allah, luasnya rahmat kau, Ya Allah, rahmat kau luasnya. Kau tolong bantu kakak aku, Ya Allah, sampai kakak aku ni tak mengeluh langsung. Langsung tak mengeluh. Tak ada senyap. Cuma ada bila ustazah pun tak cakap apa-apa. Ustazah pergi jumpa kakak kan. Tak tahu nak cakap apa. Ustazah rasa malu nak kata dengan kakak. Nak kata sabar ke nak kata apa. Rasa malu. Tak terkeluar. Ustazah cuma pegang tangan dia. Ustazah cuma berzikir dengan dia. Ya lepas tu uh, bila kakak pandang kat ustazah tu dia dia cakap. Ya uh, sempat tak habis Ramadan ni untuk Alung dek. Ah, tu je dia cakap. Sempat ke habis Ramadan ni untuk Alung dek. Sahabat sekalian Ramadan ni terlampau mahal. Ia terlampau mahal Ber, oh, Ada, ini saya baca kan dalam satu kisah Akhirat besok Tengok amalan seseorang tu Ia jadi macam jauh sangat beza Jauh sangat beza Padahal lebih kurang jumlah dia Ia sama-sama je kan Jadi orang baik-baik Tapi berbeza sangat Tengok-tengok bila disemak Kenapa jadi jauh beza Yang seorang ini dapat kesempatan Pada tahun dia mati Dapat kesempatan Ramadhan Yang seorang lagi tak sempat yang seorang lagi aa, meninggal sebelum Ramadan. Jadi Masya Allah hanya dengan dapat 30 hari Ramadan, akhirat kelak luar biasa sekali. Ya, maknanya dia punya perbezaan tu Masya Allah kaya raya sungguh perbendaharaan pahala Orang-orang yang dapat Ramadhan itu, ya, tuan puan Jadi Kak Long pandang Ya, sampai ke ni dia Habis Ramadhan ni ya, untuk Ya usah percaya itu harapan dia Ya nak dapatlah habiskan Ramadhan ni 30 hari Ramadhan Ni'mat sangat Ya ni'mat Jadi subhanallah sahabat-sahabat sekalian Dalam keadaan kita tak diuji dengan sakit Ya ha, Kakak Ustazah tu Jaga tarawih dia Baca Quran Ya Walaupun wire penuh kiri kanan, nak juga wa, Umi nak Quran, dia kata ke anak dia baca. Ya Umi tak nampak, bagi kalau macam mata, sedaya upaya sedaya upaya ustazah tengok dok kata pintu tengok dia kata apa ya Allah Allah ke aku Allah tak bagi aku sakit macam tu Sebab Allah tahu iman aku setara mana Janganlah dalam keadaan Allah masih mengurniakan kita kesihatan Kita culas dengan Quran ha, Allah masih kurniakan kita kesihatan Kita culas dengan ibadah salat Kita berkira-kira sangat nak buat amalan sunat Sedangkan hamba-hamba Allah yang sedang sakit Dia di kata, kata hospital berusaha untuk menegakkan yang menunaikan Qiyamulail Berusaha untuk tahajud Nanti kejutkan Umi anak ya eh ya. ha, Umi nak tahajud Um, kasut nak tidur terlampau lama Sebab ubat morfin dan sebagainya Masya Allah Tabarakallahu ahsanul khaliqin Segala-galanya daripada Allah Allah yang pengasih Allah yang maha penyayang Ya Allah aa, Berikan kekuatan kepada hamba-hamba Allah Yang Allah uji sepanjang Ramadan ini Dan untuk kita Yang mungkin ujian tak seberat itu Ya Allah uji kita dengan nikmat Mari sama-sama tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya Kita jadikan Ramadhan ini Ramadhan yang terbaik Yang boleh kita persembahkan kepada Allah Ya kullu amali bani Adam lahu Illa siyam fa innahu li Wa ana ajzibih Semua amalan anak Adam ni untuk dia Ya ha, Tetapi kecuali ibadah puasa Itu untuk aku tu Aku yang akan ganjari Aku yang tahu sangat Orang lain semua tak tahu Kualiti ibadah puasa hamba-hamba aku Aku yang tahu macam nak melipat kali gandakan Untuk hamba-hamba aku Jadi bila Allah dah sebut demikian sekali Dalam hadis Qudsi Ya bahawa Allah akan melihat ibadah puasa kita Ibadah puasa ni ibarat nak persembahkan kepada Allah Ya Allah yang akan ganjari dengan sehalus-halusnya Belipat kali ganda Maka mari kita buat dengan sehabis baik InsyaAllah Abangah Ya, uh, mungkin boleh sambung lagi. Kok ada cerita-cerita yang boleh dikongsikan ya. Untuk kita ambil aktibar bersama. Umi persilakan insya-Allah. cerita Tak apa boleh insya-Allah. Ha? Hmm. Okey, uh, uh, insya-Allah um, bangah cuma nak kongsikan satu kisah uh, ataupun sirah para sahabat yang mana sirah ni bagi abangah um, sangat kenalah kita yang duduk dalam bulan Ramadhan dalam bulan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sirah ni kalau kita mungkin ada di kalangan tuan-tuan, sahabat-sahabat yang mendengar um, pernah tahu sirah ni. banyak pengajaran yang kita boleh ambil seber sirah ni sebenarnya. Sirah ni menceritakan tentang tiga orang sahabat, um, tentang taubat tiga orang sahabat. Yang mana tiga orang sahabat ni, ni cerita dia panjang, kisah dia panjang. Tapi abang ah ringkaskan yang mana tiga orang sahabat ni Mereka tidak pergi berperang Tidak pergi berjihad dalam um, perang tabuk uh, Disebabkan apa? Sebab waktu tu Allah subhanahu wa ta'ala uji sahabat-sahabat ni Allah uji tiga orang sahabat-sahabat ni dengan kesenangan Dan Pada datang seruan jihad Waktu tu pula lah kebunnya subur Waktu tu pula waktu tu pula lah apa um, kata orang um, kata apa bisnes uh, maju uh, bisnes maju uh, perniagaan masuk uh, haiwan-haiwan beranak pinak yang menyebabkan dia ni rasa berat nak tinggalkan kemewahan kesenangan tu untuk pergi berjihad dalam perang tabuk. Jadi Allah uji mereka. Allah uji mereka dan mereka pun memilih untuk tidak pergi berperang dalam perang tabuk, duduk di rumah masing-masing, jaga bisnes masing-masing. Ha, tu bahasa mudah dia. Kemudian dipendekkan cerita um, selepas habis perang tabuk walaupun um, kisah perang tabuk ni tak berkesudahan dengan perangan sebenarnya panjanglah cerita dia tapi nak katakan hujungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himpunkan ataupun ataupun waktu tu ada 80 orang 80 orang berjumpa bertemu dengan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam di kalangan 80 orang tu ada tiga orang sahabat ni dan adanya juga puak-puak munafik. Uh, pada ketika itu macam-macamlah puak-puak munafik ni bagi alasan kenapa aku tak pergi perang. Dia katanya panas panas terik, dikatanya penat, puasa dan sebagainya. Macam-macam alasan dia bagi pada Rasulullah. Tapi berbeza dengan tiga orang sahabat ini, mereka berjumpa dengan Rasulullah SAW dengan membawa satu kesedaran, penyesalan tentang perbuatan mereka. Mereka jujur pada Rasulullah. Ya Rasulullah, aku ni tak uzur pun sebenarnya. Cuma aku ni, orang kata apa, leka, lalai dengan kesenangan yang Allah bagi menyebabkan aku tidak pergi pergi berjihad. Kemudian waktu tu um, Rasulullah menunggu menunggu arahan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan wahyu Allah menghukum tiga orang sahabat ini dengan cara Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Rasulullah dan juga orang Islam ketika itu untuk pulau ha, pulau ni bahasa bahasa lainnya untuk boikot tiga orang ni ha, tiga orang pemut tiga orang sahabat ni jadi waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Rasulullah dan juga seluruh umat Islam di Madinah ketika itu untuk pulau tiga orang sahabat ni. Jadi bila mana dua ni kena pulau, cuba bayangkanlah tuan-tuan dan puan-puan. kita rapat dengan kawan-kawan kita, rapat dengan keluarga kita, rapat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba diperintahkan untuk orang-orang sekeliling kita ni pulau kita. Jadi masing-masing waktu tu rasa macam bersalah. Ha, sehingga kan ada tiga orang sahabat yang pertama sahabat Kaab bin Malik dan Hilal bin Umayyah dan juga Murarah bin Rabi'. Jadi Murarah bin Rabi' dan Hilal bin Umayyah ni memilih untuk berkurung di dalam rumah. kunci bilik bukan yang buat buat benda yang tak berfaedah sepanjang masa memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab sedar tentang perbuatan terkutuk yang dia buat. Perbuatan yang Allah murka, dia memohon sentiasa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah ampunkan dia. Jadi duduk dalam bilik sepanjang sepanjang fasa pulau tu, fasa boikot tu, sentiasa mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Ka'ab bin Malik ni dia lain sikit. Ha. Sabat Ka'ab bin Malik ni dia keluar rumah, dia pergi pasar macam biasa, dia pergi solat berjemaah macam biasa tapi berbezanya keadaan waktu tu sebab masing-masing pulau, masing-masing tak layan. Sehingga kan masa dia solat ni kan, dia cuba untuk menunjukkan kehadiran dia di samping Rasulullah eh, macam tunjuk, tunjuk muka sikit. Tapi Rasulullah pun masih tak layan. Ha bukan macam, macam tak nampak ah, macam tak nampak kehadiran dia sehingga kan waktu tu um, Ka'ab bin Malik kan, eh, pergi ke rumah sepupu yang bernama Qatadah panjat pagar rumah sepupu kan, eh, jumpa dengan Qatadah um, eh, cakap bagi salam siapa Qatadah sebanyak tiga kali tapi Qatadah tak jawab pun kata Ka'ab bin Malik wahai Abu Qatadah aku hendak bertanya kepada engkau kerana Allah aku tahu And eh, aku, aku, aku Aku sangat mencintai Rasul dan aku sangat mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kata Ka'ab bin Malik pada sepupu yang Qatadah. Dia nak bagi tahu yang dia sebenarnya sayang sangat pada Rasulullah. Dia sayang sangat pada Allah cuma kerana kelekaan, kelalaian yang menyebabkan dia tidak pergi berjihad. Tapi Abu Qatadah pun buat tak layan. Sehinggalah berlalunya fasa pulau tu 40 hari. Dia Masya Allah 40 hari tu sangat-sangat lama eh. Tak dilayan oleh Rasulullah. Tak dilayan oleh para sahabat. Sehingga 40 hari tu. Masing-masing meletakkan harapan um supaya Allah Subhanahu Wa Taala hapuskan hukuman tersebut tetapi ditambahkan pula hukuman yang lain Dan datang hukuman yang lain untuk berpisah dengan isteri berpisah dengan keluarga ha, jadi sebelum tu duduk dengan keluarga tapi bila dah 40 hari tu datang pula arahan supaya tiga orang sahabatnya berpisah dengan isteri mereka berpisah dengan sahabat mereka ha, Jadi membuatkan sampai ke Abin Malik sebut aku merasakan dunia seakan-akan sempit sempit sangat-sangat sebab apa sebab waktu tu tak ada siapa yang boleh layan aku melainkan waktu tu aku hanya meletakkan pergantungan aku pada Allah Subhanahu Wa Taala aku hanya memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala kemudian sampailah hari ke-50 hari yang ditunggu-tunggu oleh tiga orang sahabat ni setelah mana um, Ka'ab bin Malik um, selesai solat subuh minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala terdengar suara jeritan salah seorang daripada sahabat di satu bukit di Madinah. Kata ni wahai Ka'ab Ka bin Malik, Abishir, bergembiralah kamu. Ha, bila Ka'ab bin Malik tu dengar, dia dia seolah-olah tahu bahawa pada detik itu Allah Subhanahu wa taala telah pun mengampunkan dosa-dosa dia. Lalu Ka'ab bin Malik sujud syukur, menangis minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala selama 40 hari, 50 hari. Dia orang menunggu jawapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hari ke-40 setelah Allah melihat mujahadah macam mana usaha mereka untuk minta ampun kepada Allah, Allah bagi keampunan. Kemudian orang yang pertama, Ka'ab bin Malik, Ka'ab bin Malik cari tak lain tak bukan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab bin Malik keluar keluar daripada masjid, keluar daripada tempat tu, jumpa cari Rasulullah, mana Rasulullah? Sehingga berjumpa Rasulullah di satu tempat. Ka'ab bin Malik melihat wajah Rasulullah sangat-sangat gembira. Wajah Rasulullah sangat-sangat orang kata apa? Berseri. Berseri. Seri. Menyambut kedatangan Ka'ab bin Malik. Kemudian Ka'ab bin Malik peluk Rasulullah masing-masing waktu itu menangis seakan-akan menahan rindu. Jadi nak katakan sepanjang tempoh kepulauan itu, kita sebut kepulauan itu, Rasulullah dan juga orang-orang Islam ketika itu bukanlah benci, bukanlah tak suka dengan tiga orang sahabat ini, tapi mentaati perintah Allah Subhanahu SWT tapi jauh dari sudut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga para sahabat lain sangat-sangat rindu sangat-sangat sayang pada tiga orang sahabat ni bukti dia bila mana Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat hukuman tersebut Rasulullah sangat-sangat merindukan kehadiran tiga orang sahabat ni peluk dalam keadaan menangis dan sebagainya jadi lalu pengajaran dekat situ hujungnya Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan tiga orang um, sahabat ni kemudian turunlah ayat dalam surah At-Taubah asyrah uh, bacakan ayat tersebut Uh, berkenaan dengan kisah ni sampai tu okey ha uh, jap dan Allah Subhanahu Wa Taala menerima puluh taubat tiga orang ditangguhkan penerimaan taubat mereka hingga apabila bumi yang luas ini terasa sempit kepada mereka kerana mereka dipulaukan dan hati mereka pula menjadi sempit kerana menanggung duka cita serta mereka mereka yakin bahawa tidak ada tempat untuk mereka lari dari kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala melainkan kembali bertaubat kepadanya. Kemudian Allah memberi taufik serta menerima taubat mereka supaya mereka kekal bertaubat Sesungguhnya Allah Maha Penerima Taubat lagi Maha Mengasihani. Hmm. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Anjang abang. Setiap. Ya, demikian sahabat-sahabat sekalian, ya. Uh, hebatnya luasnya rahmat Allah. Allah tunjukkan kepada tiga orang sahabat Nabi SAW tadi Macam mana kesan bila Allah murka, bila Allah tak berkenan Nampak langsung, pulaukan terus mereka Jangan bercakap dengan mereka, bahkan isteri pun jangan bercakap dengan suami Ya, jangan duduk sekali dengan suami Masya Allah tuan-puan sekalian Ya, kita tengok macam mana kita sekarang Kita banyak buat dosa, tapi Allah tangguhkan hukuman Ya kita banyak buat silap tapi di tengah-tengah kita banyak buat dosa, orang ramai pula suka kat kita. Ya di tengah-tengah kita buat dosa, orang tak kisah pun dengan kita kan bang kan. Ya. Cuba kalau Allah tunjukkan kamu berdosa, aku tak suka kamu, seluruh manusia juga tak suka kamu. Ya tapi Allah tak buat macam tu kepada kita. Kenapa? Sebab tahu setara mana sangatlah iman kita. Ya jadi sahabat-sahabat sekalian, ustazah ingin berkongsi doa, ya doa yang Nabi selalu bacakan ya uh, pada solat witir lepas solat witir ya, jadi mudah-mudahan doa ini uh, diingat dan diamalkan selalu. Ya doanya berbunyi. اللهم أعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا الله. Aku berlindung dengan keredaanmu daripada kemarahanmu, dengan keselamatanmu, daripada hukumanmu dan aku berlindung kepadamu daripada seksaanmu. Aku tidak mampu menghitung pujian dan sanjungan kepadamu. Engkau adalah sebagaimana yang engkau sanjung kepada dirimu sendiri. Hadis riwayat muslim. Ha, jadi ini doa yang kita nak banyakkan juga dalam bulan Ramadan dan kepada sahabat-sahabat di luar sana ia yang nak terus beramal dengan doa-doa pilihan ia ya, sebab tadi pun abang Ashraf kita dah bacakan wa idza saalaka ibadi anni fa inni qarib Ya, bila hamba aku berdoa kepada aku, ketahuilah bahawa aku dekat sangat. Ya, jadi kita tu nak berdoa. Doa ni ada kunci-kunci dia tu, puan-puan sekalian. Ada kunci-kunci doa nak bagi doa kita mustajab. Contoh macam doa, Allahumma inni as'aluka bi'anni ashadu annaka antallah. Ya, la ilaha illa anta al-ahadu samad Hingga ke akhir doa Dan banyak lagi Doa-doa ya, yang menyebut Asma'ul Husna ni Adalah doa-doa yang disifatkan sebagai Puji-pujian Doa yang macam Ya, um, menjadikan permintaan dan hajat kita Itu akan dimustajabkan oleh Allah Jadi doa-doa ini Sebahagiannya sahabat-sahabat sekalian Ya Umi dah kumpulkan kan Abang tengok ya usaha Umi mengumpulkan tu Ya sepanjang PKP sebelum Ramadan kumpul, Uza kumpulkan Sahabat semua dalam e-book Doa mihrab Ya, jadi e-book doa mihrab ni senang je. Ya, klik-klik je, tekan-tekan, ikut arahan sampai nanti ya pihak kami akan berikan secara online uh, buku doa, ya e-book doa mihrab tersebut. Jadi ustazah berharap sangat dalam bulan Ramadan ni sebab kita nak nak berdoa, nak mengambil manfaat dan peluang berdoa dalam bulan Ramadan, ustazah berdoa sangat agar tuan-puan semua ya dapat bersama-sama memiliki e-book doa mihrab ini ya yang antara lain sebenarnya tuan-puan menyumbang kepada madah tahfiz kami iaitu madah tahfiz integrasi Madinatul Huffaz. Jadi kalau boleh semua yang mendengar ni tak tunggu lama tak tangguh tangguh ni hari ke-14 Ramadan dah ya tuan puan beli tu pun kes dekah ya ha, jadi ambil uh, beli buat pembelian tu dan manfaatkan ada 29 ke 28 ke 30 tak ingat dah ustazah doa yang ustazah kongsikan kat situ dengan um, daripada mana sumber doa tu macam mana rasa bila mengamalkan doa-doa tersebut dia ada doa kebahagiaan ada doa itabul ulam. Ha, jadi tak ada alasan macam eh, ustazah share tapi ustazah cakap dalam ceramah tapi tak tulis. Ha, tak ada alasan nak cakap macam tu. Kenapa ustazah telah compilekan sebahagian daripada apa yang ustazah selalu uh, kongsikan dalam syarahan dalam buku ataupun e-book doa mihrab tersebut ya untuk dimiliki. Jadi sahabat-sahabat, muslimin muslimat, adik kakak yang dikasihi sekalian, ya kita sudah pun berada di penghujung as ha, slot kita kan ya jadi ustazah minta izin kepada semua ya untuk menutupnya dengan membaca beberapa potongan ayat Quran yang ayat itu ada kaitannya dengan langit ha ya sebab tajuk kita ini adalah di bawah langit Ramadan. di bawah langit Ramadan ya ada kaitannya dengan langit. Masya Allah, sebenarnya manusia yang beriman ni dia selalu merenung langit. Dia selalu merenung ciptaan Allah. Ya, dan dia boleh berkata dalam jiwanya, Masya Allah, sekarang aku berada di bawah langit Ramadhan yang Allah ciptakan. Ya, yang di dalamnya ada macam-macam rahmat, ya, kekuasaan, uh, maghfirah daripada Allah. Jadi kita akan lihat surah Ali Imran ayat 190 hinggalah ayat 194. Ya, ini di antara ayat yang kami suka sangat untuk baca ketika mana kiamulal kan. Ya, kalau malam-malam baca ayat ni, Allah Akbar, Masya Allah. Kita mungkin tak boleh hafal 30 juzuk tapi ada makta, ada potongan-potongan ayat Quran tu kita kena hafal nak buat dalam solat. Ya. Baik Ustazah bacakan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لايات لاولي الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ رَبَّنَا إِنَّكَ مَنْ تُدْخِلِ فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة. innaka la tukhliful mi'ad sadaqallahul azim sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal Iaitu orang-orang yang mengingati Allah sambil berdiri, duduk atau dalam keadaan berbaring Dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata Ya Tuhan kami, tidaklah engkau menciptakan semua ini sia-sia Maha suci engkau, lindungilah kami daripada azab neraka wahai tuhan kami sesungguhnya orang yang engkau masukkan ke dalam neraka maka sesungguhnya engkau telah menghinakannya dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang yang zalim ya tuhan kami sesungguhnya kami mendengar orang yang menyeru kepada iman yaitu berimanlah kamu kepada tuhanmu maka kami pun beriman ya tuhan kami ampunilah dosa-dosa kami hapuskanlah kesalahan-kesalahan kami matikanlah kami bersama orang-orang yang berbakti ya tuhan kami Berikanlah kami apa yang telah engkau janjikan kepada kami melalui rasul-rasulmu dan janganlah engkau hinakan kami pada hari kiamat. Sesungguhnya engkau tidak pernah memungkiri janji. Lihat sahabat-sahabat, bagaimana orang yang berinteraksi dengan alam, bagaimana orang yang tafakur pada penciptaan langit dan bumi, ia pada peredaran bulan dan bintang, ia pada bulan yang berlalu silih berganti, Zulhijjahnya, Ramadannya, Rejabnya, Syabannya, Masya Allah mereka menjadi orang yang dekat dengan Allah. Orang yang sentiasa berdoa kepada Allah. Seperti mana ayat yang Ustazah bacakan tadi penuh dengan doa-doa. Rabbana innaka man tudakhilinna rafaqad akhzaitah. Doa lagi. Rabbana innana sami'na munadiyya yunadi lil iman an aminu birabbikum fa'amanna. Doa lagi. Rabbana lana dhunubana wa kafir anna sayyiatina wa tawafana ma'al abrad. Doa-doa. Rabbana, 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 Rabbana. Wahai sahabat sekalian. Di bawah langit Ramadan, mari kita ya sama-sama Merafakkan doa kita sebanyak-banyaknya ke hadrat Allah azza wajalla rabbul izzati ya dengan allahumma dengan rabbana ya pujilah allah banyak-banyak mohonlah segala-galanya kepada allah daripada allah kita datang dan kepada allah kita akan dikembalikan ustazah sekali lagi mengucapkan ucapan terima kasih kepada surau al barakah Menara Berkembar Bank Rakyat ya seluruh yang bersama-sama dengan kami ya atas kesudian menaja menganjurkan dan bersama-sama mengikuti program ini. Terima kasih kepada Fatih Tim yang memudahkan urusan ya kita pada hari ini penyiaran kita pada hari ini. Terima kasih abang ya. Uh, jadi insya-Allah Mudah-mudahan ni doa ummi ni ya abangah menjadi seorang hamba Allah yang soleh. Baiki dulu diri kita banyak sangat nak baiki ya. Ha, kemudian dalam masa yang sama kita terjun ke dalam ke dalam masyarakat menyampaikan dakwah. Bukan nak ajak manusia pada kita tapi ajak manusia kepada kepada Allah. Nak keluar dalam dunia dakwah ni ya, abangah kena selalu iltizam, komitmen apa dia? Bersihkan hati kita. Ya dan kemudian kena ada keliling tu penasihat. Kena ada ramai penasihat kat keliling kita InsyaAllah berdoa Wahai Allah bagi aku sahabat Bagi aku penasihat Supaya apa? Sebab kadang-kadang kita tak nampak kekurangan kita Kita tak nampak kesilapan kita Tapi orang lain yang sayang kita kerana Allah Boleh tegur kita Macam Umi selalu tegur Abang Ah Aa, betul kan? Oh ya Allah ya Tuhan Mungkin Abah Ngah pun rasa macam Umi ni ada je bendanya Memang telinga Umi, mata Umi, hati Umi tu memang Ya Allah cepat je nampak mana-mana ya Dengan izin Allah kan ya. Contoh macam Abah Ngah baca uh, Fatihah kan ya Sampai hari ni usia 19 tahun dengan Abah Ngah Sampai hari ni masih tegur lagi Fatihah, masih tegur, masih tegur. Ha, sampai kan Umi berfikir, macam mana Umi nak mudahkan supaya bangah dapat bila hujung Fatihah kan kita sebut contoh macam iya kena Abu Dua, iya kena Stain. Kan, kadang-kadang Umi tegur, Abangah Umi tak dengar dengan jelas bahawa di hujung itu adalah huruf Nun. Ha, betul tak? Itu bertahun-tahun Umi tegur kan? Sampai Umi fikir macam mana nak cakap dengan abang ah supaya bangah dapat maksud Umi tu. Seingalah Umi kata dengan Abangah, "Abang ah, nak pastikan kita sebut tu betul, hujung tu kita berhenti kat man ariq lis sukun tu. Lidah. Pastikan apa? Lidah. lidah kita ni, hujung lidah berada di dalam langit, langit. di atas. maknanya da dalam gigi kan? Langit. Uh, maknanya kat langit. hujung langit-langit atas. Nah macam itulah dekat dengan gigi atas tu. Dia akan jadi nun tu cantik. Contoh Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Macam kena stajit dah <laughs> <laughs> Letak je Hantar je uh, lidah tu Dekat langit-langit atas hujung tu Dia akan jadi nun Tak perlu macam Kadang-kadang buat Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in uh, Macam nak tekan sangat kan Kadang-kadang boleh buat macam tu Tapi sebenarnya kita ikut kaedah tadi Jadi memang banyak dinasihatkan, banyak ditegur ya. Apatah lagi kami memegang amanah uh, Mahat Tafiz Integrasi Madinatul Hufaz <coughs> ya umur ustazah tak tahu sampai bila, umur Dr. Azhar tak tahu sampai bila sedangkan Madinatul Hufaz tu adalah jariah ummah. Jadi kami bertanggungjawab mendidik anak-anak ni, menasihatkan mereka marah kat mereka macam-macam ya sehingga nanti abanglah insyaallah ya pegang amanah ummah amanah ummah ni berat sangat ya kena dipegang dengan jiwa yang takut kepada Allah ya wal aqibatu lil muttaqin jiwa yang penuh takwa kepada Allah jadi terima kasih pada abangah, terima kasih semua Mudah-mudahan Allah mengampunkan terlalu banyak dosa dan kelemahan kita, mengangkat darjat kita semua. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ustazah mengalu-alukan tuan-tuan dan puan-puan pada bulan Ramadan ini pada 10 malam pertengahan Ramadan ini untuk terus memberikan infak terbaik tuan-puan kepada fasa pembangunan kedua Mahat Tafiz Integrasi Madinatul Hufaz. Kemarin seorang lagi pelajar Madinatul Hufaz khatam hafazan 30 juzuk. Anak anda kita yang bernama Nur Fudla Kauthar Tahniah anak anda ya. Uh, ha, hmm. Nurfudullah Kauthar. Anak Ustazah Nurfudullah Hanan. Belum belum khatam lagi ya. Uh, belum khatam. Yang khatam ni Nurfudullah Kauthar. 30 juzuk hafazan Quran Alhamdulillah syukur pada Allah dapat menghabiskan dalam bulan Ramadan pada tahun ini jadi tuan-puan semua tu pahala untuk kita semua Ya, jadi ustazah menyeru kita semua termasuk diri ustazah sendiri jangan berkira sumbangkan sebanyak-banyaknya kepada Mahat Tafiz Integrasi Madinatul Hufaz kami sedang membina kompleks yang kedua Ya, ustazah berharap sangat agar dapat disiapkan pada jadual yang ditetapkan supaya ramai lagi anak-anak ya muslim muslimah di Asia Tenggara inilah khususnya ya dapat manfaat daripada mahat tahfiz tersebut. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan suratul ans dan tasbih kafarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Seluruh sahabat-sahabat Tuan Puan yang Budiman Hari ini Ustazah nak bawa Tuan Puan semua Untuk melihat progres Madinatul Hufaz Fasa yang kedua Jadi ini gambaran keseluruhan dia Tanah yang kurang lebih hampir satu ekar Untuk pengetahuan Tuan Puan Ini adalah fasa yang kedua Ya, Fasa yang pertama insya Allah nanti kita akan buat satu video lagi Untuk tunjukkan bagaimana fasa pertama Dah siap dan telah beroperasi kurang lebih tiga tahun jadi jom ikut ikut apa ni ustazah. Okey ya, ini bangunan kita. Ah seluas sini bangunan yang kita akan naikkan adalah empat tingkat ya. ini dah naik sampai dua tingkat. So kami dah buat foundation yang insya-Allah mudah-mudahan ya yang terbaik ya, kita bincang dengan semua Uh, satu pasukan ya dengan arkitek, engineer, uh, kita mohon kelulusan juga daripada pusat uh, daripada apa ni pihak berkuasa tempatan. Alhamdulillah proses itu semua telah kita lalui dan telah berjaya. Okey adalah uh, bangunan dia boleh dekat sikit ikut ustazah sama-sama. Okey. Uh, bangunan yang besar, kompleks yang luas ya. Yeah. Okey, boleh lihat kat sini. Tuan-puan, uh, Tengok ya, bahan-bahan ni semua kita memang bersedia untuk bangunkan aa, sampai sempurna kompleks ni cuma terhenti sebentar aa, ketika fasa PKP ya tadi barang-barang semua ada okey ini adalah bangunan kita sampai ke sana sampai ke sana ya yeah? jadi aa, kompleks yang agak alhamdulillah agak luas ya aa, ustazah pernah sertakan macam mana design mahat tafis uh, fasa yang kedua ini Madinatul Huffaz. Jadi subhanallah sahabat-sahabat uh, seluruh tuan-tuan uh, dan puan-puan yang budiman semua. Ini eh, nampak tak tafis yang lama. tafis yang lama kat sana eh. Fasa pertama kat sebelah sana. Okey, uh, sahabat-sahabat semua, ustazah mohon sangat infak Ramadan yang terbaik daripada tuan-tuan dan puan-puan semua. Ya ustazah, suami dan pasukan kami adalah pemegang amanah. Yang menguruskan amanah ni insya-Allah kami cuba sedaya upaya sebaik-baiknya. Contoh macam fasa pertama, ya dah lebih daripada berapa orang uh, bantai? Dah, maknanya dah 300 300 lebih kan ada yang dah dah grad dah maknanya dah keluar daripada tingkatan 5 dah berjaya alhamdulillah ya SPM cemerlang hafazan Quran alhamdulillah ya 30 juzuk uh, panas <laughs> Ya, InsyaAllah mudah-mudahan mantap semuanya Jadi kami mengajak seluruh penduduk Malaysia Warga Singapura, Brunei Semua di mana pun yang berada Apa ni kali yang berada Muslimin-muslimat Tolonglah, bantulah kami Infak Ramadan terbaik untuk kami InsyaAllah habis fasa PKP Akan diteruskan kerja ni semula Ia akan diteruskan InsyaAllah mudah-mudahan dapatlah Ya Tahun depan insyaAllah sekolah ni dapat disiapkan yang kita jangka sampai 400 orang, ya boleh aa, boleh aa, mendapat manfaat daripada sekolah ini dalam satu tempoh 400 orang aa, siap lengkap dengan asrama sekali. Ya, jadi mudah-mudahan muslimin muslimat sekalian, ya aa, kita semua dibukakan pintu hati oleh Allah untuk memberikan infak terbaik Ramadan ini. Dan semua itu tidak akan sia-sia. Allah janjikan akan balas berlipat-lipat kali ganda. Silakan tuan puan, ya, apa yang kita ada yang boleh kita sumbangkan, ya. Silakan ada nombor yang tertera kan, nombor Maybank tu. nombor akaun Madinatul Hufaz Ustazah mewakili seluruh uh, tim Madinatul Hufaz meminta ya, jasa baik tuan-puan untuk bersama dengan kami. Semoga institusi Madinatul Hufaz untuk ummah ya untuk generasi yang akan datang insyaallah mudah-mudahan dapat kita realisasikan dengan kerjasama kita semua sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh